Hai Audra. Audra tengah buat apa sayang? Tengah lukis yang di Howard. Okay, hari ni hari Rabu 24 Julai 2019. Audra baru umur 4 tahun 6 bulan. Okay Audra, besar nanti Audra jadi apa ya? Polis. Polis? Abang ingat Audra jadi doktor? Jadi polis dengan doktor. Okay, so Audra jadi doktor dalam polis ya? Ya. Okay. Audra nak pergi, nak jadi doktor lah. Okay Audra. Doktor pula. Kata nak jadi polis ke, firefighter ke? Nak jadi car lah. Nak jadi ambil orang dah, orang dah habis kerja. Audra, I love you. I love you too.